에로 아 이거 또 우레 우레는 내로 내로 길이 거리 자 길이 거리 나오 아 별로 우리 길이 해 우리 것도 됐어 어 Landing dua. Error. Error. Wah, udin mas. Udin kena. Ada udin? Ada. Datang, datang. Pantek lu. Mana? Bawa. Lagi satu eh, lagi dua semua bawa. Tak balik bawa pun. Good kill. Gas, gas, gas. Oh, dah stop dah. Dah. Ultra kill. Error orang keluar. Error. Buat satu. Grand kill. Headshot. No, lagi bom. Baru dong. Yeah, baby, yeah. Naik tiut, malah saya. Ya. Tak tahu, apa enggak tahu. Aku dah tahu, babi. Boleh tahu mati. Bodoh lah kat topnya dia. House dia. Eh house kita kan dulu. Rumah bawah, rumah bawah kita mah. Dah masuk lah, dah tak kan. Shot kan. Dulu. Dulu. London pun. Meru dua, meru dia. Double kill. Aish. Ultra kill. Buat dia dulu dua dia. Eh, nero, nero, nero. Lah. Baik. Haa, seorang lagi saya. Tanda. Water satu tadi. Cepat kau. Eh, house top dia. Window dia. Putuh lah. Mati. Window lagi. Pas bottom lah tu.
Double kill. Ultra kill. Black shot. Pido. Gas, gas, gas. Yo, yeah, my god. Wait, bro, ni what the shit? Grand kill. Hola. Nero kita dua, London di top lah, dua top kita. Tak balik kau. Black shot. Nero dua lagi satu. Tapi babi lah water ni. Dah dah. Nerut dorang, nerut dorang. Dua. Double kill. Top dia tiga. Dua lagi. Dua tu kan London. London ada juga. Alah, Nerut. London apa? Nerut. Udah dah lepas satu eh. Udah lepas satu. London ada? London ada. Satu tak hitam. Satu tak hitam. Gimak. Bodoh lah ada budak ni. Dia main money ke. Satu ada tok kita ni. Udah ada tu. Oh, tok. Window ada? Window. Ni babi water. Siapa main water tadi ni? Pantai tu lah. Nero. Tok kita bos. Tok kita bos. Nero. Mati ah. Tak leh keluar pasal Nero. Dah ada bodoh kau tengoklah apa nak buat. Bodoh kau tu lah landed. Landed ni. Tok kita ada ni. Ya aku pergi tok lah. Bodoh lah rudak ni. Grenade! Eh, nampak. Babi, nama tak main lah. Pantat lah. Tu oh, AFK. Gas, gas, gas. Kimak betul lah. Life rule ni bagus lah. Singapore. Hmm? Singapore. Mari. Dah. Gas out. Headshot. Eh, gila. Nero kita. Tate. Eh, Nero dong. Keluar. Dah keluar? Dah keluar. Haa, dulu. Dia mat lah. Depan kau apa? Satu top window lah. Dua. Haa, Nero pun ada. Nero dua. Wood satu. Tandem satu. Headshot. Landon ada. Nero dong keluar. Haa. Puluh babi. Puluh babi. Dah mati ya. Top dia tu. Headshot.